Tindakan sebuah kereta dan sebuah motosikal yang berhenti di tengah-tengah jalan raya nyaris mengundang padah apabila hampir menjadi mangsa kemalangan. Melalui rakaman dashcam pada lori pemilik video, kelihatan sebuah kenderaan dan sebuah motosikal telah berhenti di laluan tengah tanpa tahu apa puncanya. Difahamkan kejadian berlaku pada 13 November lalu sekitar jam 11.18 minit malam berhampiran susu keluar ke Labu Negeri Sembilan. Pengguna jalan raya adalah dinasihatkan agar berhenti di laluan kecemasan dan tidak sewenangnya mengambil jalan mudah sehingga boleh mengundang bahaya kepada nyawa sendiri dan pengguna jalan raya yang lain. Yeah.